Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Shalom, haleluya, kita dapat memuji Tuhan pada pagi ini. Tuhanlah kekuatan dan mazmur kami. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, ya gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah menara dan kota perlindungan. Selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Tuhanlah kekuatan dan mazmurku, ya gunung batu dan keselamatanku. Hanya padamu hatiku percaya, Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cintamu padaku takkan pernah berubah. Hatiku percaya walau bumi bergoncang, gunung-gunung beranjak, namun kasih setiamu tak pergi dariku. Bapa kami di surga, Tuhan, kami mau selalu bersyukur di hadapan Engkau, Tuhan. Tuhan, kami percaya, Tuhan, Engkaulah menara dan keselamatan kami, Tuhan. Tuhan, berkatilah jemaat kami yang akan mendengar firman-Mu pada pagi ini, Tuhan. Ini doa kami, Tuhan. Dalam nama Tuhan Yesus, kami telah berdoa. Amin. Rakan-rakan, selamat kembali ke saluran bangkit SCSC. 2 hari yang lalu kita telah pun melihat 2 perumpamaan dalam surah Matius. Yang pertama, mengajar kita tentang misi yang mustahil. Missions impossible. Bagaimana walaupun tidak berapa berhasil, tetapi penabur tetap menabur dengan rajin sambil jalan sambil menabur. Betul tak? Dan semalam kita lihat bagaimana yang kecil boleh menjadi yang besar. Allah melakukan mukjizat melalui orang yang kecil. Dan Allah meminta kita bekerjasama dengan Dia untuk melakukan mukjizat itu. Amin. Nah, hari ini kita lihat perumpamaan yang ketiga. Perumpamaan yang sering kita baca sejak sekolah minggu lagi. Yaitu domba yang sesat. Domba sesat, pulanglah, pulanglah, juru selamat mencari engkau. Domba sesat, tolong pulanglah. Pernah tak? Ya, kita baca daripada Matius 18 ayat 12 hingga 14. Ayat 12 berbunyi sedemikian. Bagaimanakah pendapat kamu? Apakah yang akan dilakukan oleh seorang yang mempunyai 100 ekor domba jika seekor daripada kawanan domba itu sesat? Tentunya orang itu akan meninggalkan 99 ekor domba yang sedang meragut rumput di bukit, lalu pergi mencari domba yang sesat itu. Ketahuilah, apabila dia menjumpai domba itu, kegembiraannya atas domba yang seekor itu lebih besar daripada kegembiraannya atas 99 ekor domba lainnya yang tidak sesat.
Demikian juga Bapa kamu yang di syurga tidak mahu salah seorang pengikutku yang kecil ini sesat. Rakan-rakan, kita sudah lama banyak kali mendengar cerita ini. Dan kita ingat cerita ini memanggil kita untuk pergi menginjil. Betul tak? Pergi mencarikan seekor yang sesat, domba sesat, tolong pulanglah. Pergi menginjil, mencari mereka yang lama tidak datang sembahyang. Tapi hari ini, saya nak beritahu kamu. Perumpamaan Tuhan Yesus sebenarnya cerita tentang hati Allah yang pilih kasih. Kenapa saya sebut sedemikian? Wow, Allah pun pandai pilih kasih kan? Dari konteks ini, saya boleh katakan Allah itu pilih kasih. Mengapa? Rakan-rakan, saya nak tanya 3 soalan kepada anda yang sudah biasa dengar cerita ini. Soalan pertama, betulkah 1 ekor domba lebih berharga daripada 99 ekor domba? Berbaloikah kita menaruh ataupun mengenepikan, meninggalkan 99 ekor domba itu, lalu pergi mencari seekor domba yang sesat itu? Rakan-rakan, kalau kita melakukan bisnes, patut kita jaga 99 ekor yang masih ada itu dengan baik, betul tak? Jangan biar ada ekor yang kedua, ketiga itu hilang, betul tak? Biarkanlah yang hilang itu hilanglah. Kita jaga 99 ini untuk berhentikan kerugian. Itu yang patut dilakukan oleh seorang businessman, betul tak? Dan rakan-rakan, soalan ketiga, betulkah kita patut jauh bersukacita berbanding dengan 99 ekor itu? Wow, semua ini bagi saya langsung tidak masuk akal. Langsung tidak logik. Mengapa Yesus menceritakan perumpamaan yang anti-logik, yang luar biasa, yang langsung tidak boleh masuk akal? Saudara-saudari, saya boleh katakan, semua ini hanya untuk menggambarkan hati Allah yang pilih kasih. Pilih kasih. Hati Allah yang pilih kasih ini. Rakan-rakan, mengapa saya cakap sedemikian? Sebenarnya, Yesus menceritakan perumpamaan ini untuk menjawab soalan yang ditanyakan oleh pengikutnya pada bab 18 ayat 1. Biar saya bacakan. Apa soalan yang ditujukan oleh para pengikutnya? Bab 18 ayat 1. Pada waktu itu, pengikut-pengikut Yesus datang kepada Yesus dan bertanya, siapakah yang dianggap terbesar antara orang yang menikmati pemerintahan Allah? Nah, rupa-rupanya pengikut sedang tanya, dalam syurga, siapa yang paling besar? Siapa yang paling besar? Dan untuk menjawab soalan ini, siapa yang paling besar? Who is the greatest one? 谁是最大的 dalam syurga? Untuk itu, Yesus menceritakan ayat 1 sampai ayat 14 untuk menjawab soalan ini. Apa dia kata? Ayat 2. Yesus memanggil seorang kanak-kanak dan menyuruhnya berdiri di hadapan mereka semua. Lalu Yesus berkata, ketahuilah, kecuali kamu mengubah sikap dan menjadi seperti kanak-kanak, kamu tidak dapat menikmati pemerintahan Allah. Wow! Dia kata, kalau kamu nak jadi yang besar di surga, kamu perlu berubah menjadi kanak-kanak terlebih dahulu. Ayat 4. Orang yang dianggap terbesar antara mereka yang menikmati pemerintahan Allah adalah orang yang merendahkan diri dan menjadi seperti kanak-kanak. Ayat 5. Sesiapa yang menyambut kanak-kanak seperti ini, kerana aku menyambut aku. Dan rakan-rakan, wow. Pengikut tanya Yesus, siapa yang terbesar? Yesus pula panggil seorang budak berdiri di tengah mereka dan suruh kita belajar menjadi budak, menjadi anak kecil dulu, baru boleh menjadi yang besar, terbesar di syurga. Rakan-rakan, dan itulah Yesus mengingatkan kita merendahkan hati seperti kanak-kanak. Sehinggalah ayat 14 dia sekali lagi menekankan bahawa demikian juga Bapa kamu yang di syurga tidak mahu salah seorang pengikutku yang kecil ini sesat. Nah, sekali lagi saudara dan saudari, Yesus sebenarnya bukan membuang logik ataupun bukan anti logik, anti budaya, anti amalan, bukan. Dia bukan untuk menggulingkan budaya manusia, bukan. Tapi dia ingin menggambarkan seorang gembala begitu pilih kasih terhadap domba yang kecil, yang sesat, yang lemah, yang nak nemu utai itu. yang tidak berapa kuat itu. Dia gembala jauh lebih pilih kasih terhadapnya. Rakan-rakan, ini telah pun menggambarkan keutamaan, prioritas, keutamaan yang harus diberikan
dalam hidupan community. Seperti mana Yesus tadi kata, kita perlu belajar anak-anak baru boleh masuk, baru boleh menjadi yang terbesar di syurga. Sama juga Yesus mengajar bahawa dalam hidupan community, kita perlu pilih kasih terhadap seekor yang lemah, yang keras kepala, yang degil, yang tidak matang itu, yang terpencil itu. Itu adalah hati gembala yang pilih kasih. Rakan-rakan, ini mengingatkan kita untuk secara keseluruhannya, totally, betul-betul mengasihi yang lemah itu. Rakan-rakan, sebenarnya Yesus sendiri telah pun menjadikan teladan yang terbaik bagi kita. Yesus dilahirkan di mana, rakan-rakan? Yesus dilahirkan di kota Bethlehem. Bahkan di kandang. Dalam kandang, dalam palungan yang paling rendah, yang paling dihina, yang paling tertindas itu. Tidak ada orang yang sanggup pergi ke tempat itu. Bau betul. Tempat itulah Tuhan Yesus dilahirkan. Untuk menggambarkan bahawa misi utama dia datang ke dunia untuk mencarikan mereka yang miskin, mereka yang lemah, mereka yang terpencil, mereka yang terpinggir. Ini teladan Yesus sejak lahir sampai dia mati pun tidak pernah terubah misi agungnya. Rakan-rakan, itulah Yesus sanggup mati di atas kayu salib. Bukan untuk orang yang sehat, bukan untuk orang yang pandai, bukan untuk orang yang baik, tetapi untuk mereka yang celaka. Siapa celaka? Kamu dan saya yang celaka. Betul tak? Kita ini yang celaka pula oleh kerana kita ini. Yesus mati di atas kayu salib. Kita ini yang lemah, yang sesat, yang keras kepala, yang degil, inilah faktor utama kematian Yesus di atas kayu salib. Rakan-rakan, hari ini imbas kembali dalam hidup kita. Tuhan mempunyai hati yang pilih kasih terhadap yang terpencil dan tertindas. Hari ini, bagaimana kita melayani mereka yang paling lemah, paling kecil, termiskin, terpinggir, tertindas di dalam komuniti kita, sama ada dalam gereja ataupun dalam komuniti tempat kediaman, ataupun di sekolah, ataupun di tempat kerja. Bagaimana kita meresponi? Bagaimana kita berhadapan dengan orang yang golongan yang terpencil ini? Rakan-rakan, di sekitar kita ada orang miskin ataupun pengemis, ada tak? Hari-hari kita nampak orang miskin datang, apa yang kita fikir? Jauhkan diri daripadanya. Memang dia mau pinjam duit, memang dia mau pinjam duit, kan? Kita takut untuk berjumpa orang miskin kerana kita takut mereka pinjam daripada kita. Betul tak? Ya, walaupunlah warga jemaat BM di SCAC boleh dikatakan mungkin kebanyakan Iban tidak begitu kaya, tetapi ada orang yang jauh lebih miskin daripada kita. Betul tak? Kita pergi ke tempat-tempat rumah setinggan, kita pergi ke tempat-tempat di kaki lima itu, ramai yang jauh lebih miskin daripada kita. Saudara dan saudari, bagi mereka yang tiada kewarganegaraan, stateless student, stateless kids, anak-anak yang tiada kewarganegaraan, apakah pandangan kita terhadap mereka? Bagi mereka yang tidak pernah masuk sekolah, nanum utai, betul-betul tidak pandai baca, betul-betul tak ada pendidikan, apakah pandangan anda terhadap mereka? Rakan-rakan, untuk pesakit yang mungkin tidak berdaya untuk kerja, pesakit yang hari-hari perlu kamu hantar dia ke hospital, hari-hari cari kamu minta tolong ini, minta tolong itu. Bukan satu kali, dua kali, tapi berpuluh kali. Apakah reaksi kamu terhadapnya? Untuk OKU, yang hilang kerja, yang tak dapat kerja, hari-hari minta tolong, minta beras, minta makanan, minta duit daripada kamu. Apakah pandangan kamu terhadap mereka? Rakan-rakan, untuk mereka yang baru, kehilangan sandaran, ataupun ibu tunggal, yang membawa 4 orang, 5 orang anak, tapi tidak ada suami meninggal dunia. Apakah pandangan kamu terhadap mereka? Rakan-rakan, untuk kawan kita yang sejak lahir dilarang daripada mendengar Injil, dilarang daripada mengenali Tuhan Yesus, yang sampai hari ini masih tidak kenal Tuhan Yesus itu,
Di Malaysia ada 60 lebih peratusan rakyat Malaysia sedemikian langsung tidak pernah kenal Tuhan Yesus. Apa pandangan kamu terhadap mereka? Rakan-rakan, bagi golongan yang kecil, bagi golongan yang terpencil, bagi golongan yang tertindas ini, bagi golongan yang lemah inilah, Yesus pilih kasih terhadap mereka. Seperti mana domain sesat, Yesus akan mengenepikan 99 ekor. Of course lah, dia akan serahkan kepada orang lain untuk jaga dulu. Bukan dia buang, bukan. Dia masukkan mereka ke kandang, lalu dia pergi cari di hutan seekor domba yang sesat itu. Dan inilah mencurahkan kasihnya yang luar biasa. Hari ini, adakah kita mencurahkan kasih sayang sedemikian terhadap mereka yang memerlukan, terhadap mereka yang malapetaka, terhadap mereka yang malang, terhadap mereka yang tidak bernasib? Rakan-rakan, adakah kamu sanggup membantu, sanggup menolong mereka? Saya masih ingat bila saya di Kapit, kami buka gerai di Central Market untuk membantu rakyat di Kapit, di Bandar Kapit. Dan pernah suatu kali ada seorang datang, dia kata, boleh tolong saya kah? Bila kita nampaknya baju pun, pakaian pun tidak kemas, kotor sini, kotor sana, memang kita tahu itu mungkin pengemis. Dia kata, sudah 3 hari saya tidak ada makanan. Kalau responan kita seperti biasa, hui, tahu betul, hui, jangan kacau saya, hui, oh iya, saya tak ada duit, terus jalan. Tapi waktu itu Tuhan menggerakkan hati saya. Saya kata, kawan, oh, kamu 3 hari tidak makan. Tak apa. Jom pergi ke kedai kopi itu makan. Dan saya cakap dengan tokai. Tokai, berapa yang dia makan, semua saya bayar. Setiap kali dia datang, dia makan, nanti kamu collect daripada saya. Dan inilah sikit-sikit berapa ringgit sahaja. Tapi boleh menjadi bantuan dan berkat yang besar kepada orang yang betul-betul malang. Rakan-rakan, dan ada, baru-baru ini ada satu keluarga, ada satu ibu telefon saya. Dia kata, Pastor, saya di kampung, anak sulung saya tidak ada di rumah, hanya tinggal seorang anak kecil 11 tahun saja di rumah. Boleh pastor tolong beli makanan untuk dia kah? Saya sebenarnya sedang sibuk sediakan khutbah pada waktu itu. Mau pergi Bintulu khutbah sudah. Tapi dia telefon saya. Saya mula-mula sangat ingin menolaknya. Saya senang. Saya berkata, hey sorry, saya sedang sediakan khutbah, tak boleh tolong kamu. Kan, betul tak? Tapi Tuhan mengingatkan saya, menolong mereka yang memerlukan. Jadi saya kata, okey tak apa, walaupun saya tidak dapat keluar, tapi saya boleh tolong kamu order food panda daripada Panda Soup yang jauh lebih murah daripada kedai. Jadi saya tanya dia, berapa bajet? Dia kata 50. Apa yang kamu nak beli? Oh, mi goreng, mi sedap lah, minyak lah, biskut lah dan sebagainya. Makanan tin lah. Saya pun order. Saya order dengan handphone. 2 minit saja, 2 minit. Sudah settle, sudah order. Dan saya WhatsApp kepada dia, saya kata, tunggu 15 minit, Food Panda driver akan hantar ke rumah kamu. Dan 15 minit kemudian, dia WhatsApp satu gambar di mana anak lelaki yang 11 tahun itu pegang 2 plastik dengan gembiranya. Dia kata, terima kasih pastor kerana banyak menolong saya. Rakan-rakan, what have I done? Apa yang telah pun saya lakukan? Saya tidak buat banyak kerja, rakan-rakan. Saya hanya tolong dia 2 minit untuk order melalui handphone. Ada susahkah? Tiada susah. Tapi kerja kita yang sedemikian kecil itu boleh menjadi berkat kepada mereka yang lemah, yang memerlukan pada masa yang kritikal itu. Rakan-rakan, hari ini contohilah teladan Tuhan yang menjadi gembala baik, yang pilih kasih terhadap mereka lemah dan kurang bernasib. Biarlah kita juga menjadi gembala-gembala kecil di kalangan masyarakat, di kalangan gereja, di tempat kerja kamu, di sekolah kamu, supaya kita boleh menjaga mereka yang kurang bernasib, ataupun yang lemah, yang sakit, yang terpencil, yang tertindas, yang tak ada kawan itu. Boleh tak? Biarlah kita mencurahkan kasih Tuhan dan menunggang balikkan amalan hidup di masyarakat kita, membawa harapan kepada mereka yang dalam kegelapan. Biarlah Tuhan memberkati kita. Ya rakan-rakan, biarlah kita datang ke depan Tuhan, biarlah kita berdoa di depan Tuhan. Yang pertama, kita doa untuk diri sendiri, supaya kasih Tuhan dicurahkan di atas kita, memenuhi kita, dan biarlah kita peka terhadap keperluan golongan-golongan yang kurang bernasib di sekitar kita. Dan yang kedua, kita berdoa untuk orang yang kamu kenali, orang miskin, ibu tunggal, orang yang tidak ada warga kenegaraan, orang yang sakit, orang yang OKU, orang yang terpencil, orang yang tak ada kawan, pengemis,
dan sebagainya. Biarkanlah kita menamakan mereka dan biarkanlah Tuhan memberkati mereka melalui diri kita. Ya, dua perkara ini. Mari kita bersuara dan berdoa. Ya Allah Bapa kami di surga, kami datang ke hadirat-Mu, kami bersyukur karena Engkau Allah yang begitu mengasihi kami. Kami pun pernah menjadi yang tertindas, kami pun pernah menjadi golongan yang terpinggir, yang terpinggir dari kemajuan masyarakat. Tapi Engkau memberkati kami sehingga hari ini kami mempunyai kekuatan dan kemampuan untuk menyerah hidup diri sendiri. Biarkanlah Engkau memberikan kasih sayang Tuhan dalam hidup kami, supaya kami betul sensitif terhadap keperluan mereka yang kurang bernasib, kepada mereka yang sakit, mereka yang ibu tunggal, mereka yang lemah, terpinggir, tertindas dan sebagainya. Dan Bapa kami mohon di sebelah kami, kalau ada mereka yang lemah, yang sakit itu, biarkanlah Engkau mengobati mereka, biarkanlah yang sakit itu disembuhkan, biarkanlah yang cedera itu, yang luka itu dihiburkan, dan biarkanlah yang lemah itu dikuatkan. Oh Bapa, biarkanlah kami menjadi agent Kamu untuk membawakan kasih-Mu kepada sekitar kami, kepada seluruh gereja, kepada sekolah, kepada tempat kerja, kepada seluruh masyarakat kami, dan biarkanlah setiap orang merasakan, mengalami kasih Tuhan melalui kami. Terpujilah nama-Mu Bapa, dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Kekuatan dan mazmurku, ya gunung batu dan keselamatanku, hanya padamu hatiku percaya. Kaulah menara dan kota perlindungan. Ku mau selalu bersyukur sebab cinta